يا اختي انت جاي تصوري ولا جاي باقي دي بقلع له دي بقلع له باقي دي يا رسول الله العرب العرب يا رسول الله يا رسول الله اقعد ادوقك يا الله Tengok papa ada udah ke belakang. Kita kelak tapi raudah lelaki yang saya beritahu itu kan. Angin nak syuk-syuk lagi boleh sikit kat sini. Boleh, boleh, boleh. Boleh kat sini ni. Berasa Amin asap. Sana. Mana kali-kali kamera belah sana. Bi masuk sikit boleh ni. Boleh masuk boleh. Masuk sikit. Masuk ya. Tak lepas. Allah. Kecap dia kecap. Yalah mama kru. Haji. Astagfirullah aku ni jua aku cuba. Okey, sebelah tu you tengok. Kita keluar ni. Tu makan dah sini ni. Apa ni? Nampak ni. Itu tempat dah seluruh orang kumpul apa. Saya nak pergi orang tengok kerja sebelum ni. Ani, Ani ambil zoom kat sini Ani, tu kamera. Tempat makan nanti. Ni. Ni kubah tu nampak kubah. Ani tak pasan. Oh sorry. Allah kepala Han. Nampak kubah. Umar Han cakut. Umar aku jatuh-jatuh. Tu kubah Rasulullah. Nampak? Wajah. Tu dia. Ambil sebelum dia pahalau kita. Boleh tengok. Tu dia. Ya Allah. Nampak, nampak, nampak. Belah sini, belah sini Ani. Nampak tu dia, tu dia, tu dia. Dekat selalu kita tak dapat ni. Ni kawasan lelaki. Nampak kat situ, nampak, nampak kat situ. Ya Rasulullah. Ya Habib Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habib, tafadhali ibu fi luar. Nak kubur. Nak kubur. Tu kubur tu. Nampak? Betul tu bawah tu. Yang tadi tu saya kata tepat shoot. Sebelum dia buat bila dia mahu orang damai kita kan. Dia suruh keluar. Nampak tu kubur. Kubur bawah tu. Yang saya shoot tadi. I look there. I don't see here. You can see there's a kubur. Huh. You want me to take photo for you? Oh, please. Please, dear, come, come, come. We're not always here. We're not always here. Faster, faster. We're not always here. Okay, get ready camera kita. Get ready camera kita. Lepas tu kita pula sorang-sorang. Okay, Hani pula. Nah, Hani. Hani ambil. Masuk, Hani. Hani masuk. Allah makbul. Amin, insyaAllah.
InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Hani pula. Mila. Okay. Wait. Bagi nampak kubah tu. Okay, saya pula. Mai. Pegang dah. Take one more picture because my eyes were all closed in every single picture. Okay. Please, one more number. Quick, quick, they will kiss us out. Keramak tu. Tapi ni dinding kat sana pun ada. Tapi ni lawa. Nak tengok nak ambil? Pergi, pergi cepat. Pergi cepat. Lagi dah lah. Kakak sister. Haja, haja. Haja, haja. Kau dah ya. Satu. Dua. Tiga. Allah. Allah, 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 Allah. Malaysia people like that. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Akbar. Ketegar. Ketegak orang putih panggil. One minute, one minute, one minute. Nabi, they want to see Rasulullah. They want to see Rasulullah. Yeah, okay. Let them see. Ya Rasulullah, ya Habi Allah. Tengok siap-siap, tengok cepat-cepat. I'm not rich. I don't come always, so I want them to. Allahu Akbar. Allah, ya Rasulullah, tolonglah. Ya Allah, ya Allah, tangguh aku jadi tamu Rasulullah, ya Allah. Angkatlah doa aku, ya Allah. Angkatlah doa aku, ya Allah. Ya aku, ya Allah. Ya Allah. Aku pohon padamu, pandanglah aku dengan rahmatmu. Kau angkatkanlah doa. Semua orang yang bersedekah mengenaiku, ya Allah, tolonglah kan. Semua. Dan gandakanlah balik rezeki mereka pun yang mereka dah spend dan berkongsi rezeki semua hari. Ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah. Antara mereka ada yang susah, ya Allah. Dia bawa sedekah RM10, kau gandakan 10 kali ganda, ya Allah. Kan dia berganda 100 ini. Dia bawa sedekah 100 ini. Gandakanlah 100 kali ganda. Oh, no, no, close, close. Close. TikTok? No, no TikTok. I'm not TikTok. I'm not TikTok person. Bye. Instagram. Live. Live, let them doa. See, not everybody can see makam Rasulullah. That's makam hey, Rasulullah. What life? Life? Instagram. Instagram? Oh. Okay, okay, No, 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 close. Okay. Habiba, give me this. Sorry, Allah, yahfadhuk.